Assalamualaikum dan selamat pagi ha, Apa khabar warga-warga Milagro semua ha, Hari ni Siapa yang dah lama uh, tak tengok jelajah kita ha, Kepada anda yang baru masuk live ni Boleh tak kita nak minta anda semua Untuk komenkan dan sharekan live kita ni Ke grup-grup tanaman yang lain Sebab apa? Tim pusing tengok. Ha ada apa dekat belakang kita ni? Ha macam mana? Seronok tak seronok sebab hari ni dalam satu ladang ada macam-macam. Ada pokok jambu, ada kangkung, ada betik. Tak cukup dengan betik. Ada labu lagi. Ha. Ada macam-macam jadi kita nak anda semua sharekan live ni ke grup-grup uh, segala grup yang ada sebab hari ni kita akan bersama dengan seseorang uh, bersama dengan seorang doktor kita nak tengok apa yang ada di kebun ni uh, macam mana ada kisah-kisah dia dekat tanaman-tanaman ni daripada serangan penyakit apa serangan serangga perosak tak kita nak dengar, nak dengar perkongsian Dr. Van pada hari ini. Jom kita berjumpa dengan Dr. Van kita. Okay. Assalamualaikum. Hai, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. <laughs> ah, doktor say ah. hi dekat followers-followers ah, uh, Mila followers Group. Oh, thank you so much. <laughs> okay. Okey. Doktor, sebelum ah. tu perkenalkan diri dulu. Ah, nak perkenalkan diri. <laughs> Malu saya nak perkenalkan diri tau sebenarnya. Because uh, gini lah, nama saya Dr. Ban bin Atan alias Saya berasal daripada Muar mm. Okay, selama saya masa kecil-kecil dulu, masa dekat kampung lah, dekat Pahit Bakar tu. Okay, saya dah dididik oleh mak abah saya untuk berkebun sebenarnya. Okay. Dan apa yang saya dapati sekarang, is the right time untuk saya berkebun. Okey, sekarang saya dah relax sikit kerja, dah tak macam dulu lagi. Okey, masa mula-mula memang saya tengok passion, tengok passion, tengok passion itu aja kerja saya. So sekarang ni saya dah nampak ada a little bit relax sikit. So this is the right time untuk saya berkebun. Apa yang I expect from this? Okey, kita nak kena sihat. Kita sihat, okey. Jadi maknanya I I am expecting 10,000 steps per day, okay? Oh. Dalam masa 2 jam I bekerja tu, okay, dalam 2 2 jam I bekerja tu saya expectkan satu hari saya mana satu satu kali tu saya dapat 10,000 langkah sehari. Okay. So ada unsur-unsur kesihatan di situ. Tetapi sayangnya kita kena ingat, okay, kita sihat Pokok kita pula Alam alamak. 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 Itu yang anak-anak tu. Ya. Yeah. <laughs> I tengah sebenarnya tadi masa awak datang tadi kan. Uh Itulah -huh. kan tadi saya nampak tadi what is happening dan saya kata oh kenapa pokok saya ni kalau saya tengok dia tak sebaya. Tak sebaya? Ya tak sebaya. Kalau kita tengok pokok sini dengan pokok belakang tu kita nampak. Wah. Ah, ha, nampak kan jadi maknanya dia tak sebaya. Pokok yang depan-depan ni macam sedikit terbantut. Hmm. Ha terbantut. Okey. Tapi yang bawah ni pokok memang pokok baru eh, pokok baru. Okey, pokok baru. Pak, Jadi yang yang katu. sana tu adalah pokok lama tapi saya pruningkan balik. Hmm. Saya pruning maknanya saya potong dia punya atas-atas semua dahan-dahan dah, yang dah, dah tak boleh pakai saya dah buang semua sekali. Okey, dengan harapan tumbuhlah pucuk-pucuk baru dan seperti yang saya yang kita dapat lihat sekarang. Okey. So apa yang penting adalah takkan kita je nak sihatkan. Pokok, pokok pun nasihat pun juga, battle. betul tak? so saya fikir, apa masalah dengan pokok saya ni kadang-kadang apakah dia punya badan cukup, tapi saya rasa saya dah baja lah setiap hari, saya, saya, setiap 2 minggu saya baja, baja, baja kan cuma tengok dari segi pembesaran dia nampak ada nampak, nampak macam ada terbantut sikit, ada beberapa bahagian tu jadi saya fikir, oh mungkin faktor tanah dia bila kita fikir faktor tanah, kita kena ubah struktur tanah tadi Okey, kita baja, kita kita bersihkan, lepas tu kita taburkan baja. Pun tak jadi sangat. So sekarang saya dah dapat solution dia. Okey. Struktur tanah ini kalau ada yang dinamakan bakteria-bakteria, apa semua kan, dia akan lebih baik sebenarnya dalam dalam kita punya pembesaran pokok tadi. itulah bila saya dapat solution ni, saya saya apa nama ada kawan saya memperkenalkan, dia kata, Dr. Ban, why not you try Melagro? Saya kata, saya kata Milagro ni macam saya rasa macam sangat-sangat suka dengar lah. Selalu dengar. Saya selalu tengok dekat Facebook, saya tengok dia punya iklan, saya tengok kawan-kawan uh, saya yang pernah menggunakan Milagro. Okey, saya kata, I'm going to give it a try. Okay? Hmm. Dan ini adalah hasil dia. Alhamdulillah. Pokok saya yang, saya saya jahat tau. Saya <laughs> saya suka mencuba dulu. Okey, so pokok-pokok yang saya nampak terbantut ni, saya dah milagrokan dulu. Saya milagrokan dulu. Okey dan -kan alhamdulillah pada pokok yang bermasalah. Ya, pokok yang bermasalah. Okey, pokok yang bermasalah tu saya milagrokan dulu dan alhamdulillah pokok yang yang nampak macam terbantut tadi dah mula catch up sama dengan pokok yang sehat Jadi yang sehat dekat belakang-belakang saya tadi. Hmm. Okey. Jadi saya kata oh mungkin struktur tanah. Struktur tanah itu penting dalam nak me, apa kata orang tu dalam nak menyihatkan pokok. Ha, macam itu juga jugalah basic kita kan. Ha, kita kena jaga makan kita jangan stress-stress Jangan tension-tension Betul? Betul ha, Jadi kita Apa nama kata orang tu? Ha, kita kena betulkan ke struktur-struktur kita Alright? Hmm. Ha, ini dia So ini adalah hasil dia Alhamdulillah Setelah saya milagro Selama saya rasa Dah sebulan jugalah sebenarnya Dua minggu Dua minggu saya, Setiap dua minggu saya, saya tabur dua minggu. Tapi make sure Kalau kita nak tabur tu Bersihkan pangkal dia lah Jangan Jangan semak samon Macam hmm. ni kan Kita bersihkan dulu Okay Kita pastikan bahawa Uh, baja yang kita Apa Yang baja kita tabur tu Tidak membazir pula Di apa Dimakan oleh Pokok-pokok lain-lain Betul ha, Jadi kita Bersihkan dulu Barulah kita Taburkan baja Milagro Jangan terlalu dekat Jangan terlalu uh, Jauh Okey Sebab kita kena ingat Bahawa setiap Okey setiap pokok ni dia ada canopy. Ken, canopy ah, ni macam ni. This is what you call canopy. Jadi mana kita kata oh ke sana, mm -mm. dia ke sini, dia ke sana ke sini eh macam-macam macam macam macam, macam, ini pula COVID lah. Okey. Ke sana ke sini, sini sana gitu kan. Jadi dia punya akar lebih kurang sepanjang canopy ni, di bawah canopy ni. Ini adalah akar dia. Jadi kita taburkan <coughs> uh, Milagro ni pada sepanjang daripada canopy ni, ukuran canopy ni. Okey. Ha, jadi macam ni, mana bawah ni. Kita agak-agak lah. Alright? Ha, tu dia. Dan Alhamdulillah, dia menunjukkan kesan yang baik. Dan dia dah mula catch up pokok saya ni. Dulu tak tak boleh catch up macam tu. Ha. Okay, now. Saya bila cerita pasal ni. saya Tadi saya dah bila tengok-tengok, saya mula bimbang. Saya kata, eh, what is happening to my daun? Daun saya dah mula ada banyak serangan serangga. Hmm, dah teuba-teuba. Yeah, kan tu? tu warna putih-putih tu kan, ha, ni Serangga-serangga hmm. ni, ni apa benda pula lah saya ada masalah ni. Hmm. Lepas tu saya dah dapat solution baru so, uh, lain, okay. Uh, kawan saya kata, okay, why not you try vaccine for plants? Wow, natural vaccine. plant vaccine. Yeah, yeah, natural natural plant vaccine. Uh, so nama juga vaccine kan, jadi kita harapkan. <laughs> Apabila kita spray Dan dia dapat Apa kata orang tu Kita akan dapat uh, Apa nama Kesan yang baik Daripada Vaksin tersebut Jadi pokok kita Dari segi ni Dia lebih tahan Terhadap penyakit Okey saya Sekejap lagi Saya tunjukkan Uh, saya tunjukkan pokok yang saya vaksin dan bagaimana hasilnya okey kita jalan ke sana atau kita nak uh, kita nak tu dulu kita ke sana kita tukul. tengok saya okay. tunjuk sekali anggulah saya tunjukkan saya punya apa Betik. nama uh, ya kebun saya yang macam-macam okey ni juga pokok a uh, pokok pepaya anak uh, pepaya yang saya baru tanam dan saya dah mula memilagrokan. okey Ha, tapi masa awal-awal ni kalau boleh tak payah pun sangat tak ya ha, tunggu dalam 2 minggu dia dah punya akar dah tumbuh baru kita kan yes nanti membazi sebab dia baru masa tu baru nak tumbuh kan mm. okey so saya milaguro tu biasa lepas, lepas lepas 2 minggu saya tanam baru saya milaguro kan okey ha, ni pokok baru tapi kalau kita tengok pokok-pokok yang saya ni ha, ha, di, so ha, ni adalah panjang ni adalah pokok-pokok yang saya Aa, akan melagukan beberapa hari lagi lah. Eh? Okay? Baru nak tumbuh. Itulah dia ceritanya. Aa, ini pokok ni pun masalah juga kadang. Pokok betik ni. Nampak macam-macam tak ada masalah. So, kalau kita dekat kampung kemarin, tak payah tak payah baja, tak payah apa. Tak payah baja, tak payah uh, racun. Tumbuh. Cantik je. Sudah ada buah. Dapat hasil. Betul? Sekarang tak boleh lagi lah. Sebab, okay, pengalaman saya lah. Saya cerita. Ini pokok labu saya eh. Okey, kalau kita berkebun, okey, kita kena tengok persekitaran kita juga. Kita kena tengok persekitaran kita juga. Okey, misalnya kebun saya. Kebun saya ini terletak bersebelahan daripada kebun yang diusahakan oleh orang luar, orang asing. So what is happening that? Okey, what is happening that? Apabila dia meracun sayur-sayur dia, kebun sayur dia, okey, dia boleh meracun serangga-serangga yang daripada sayur daripada kebun sayur mereka akan berterbangan Betul. dan akan menyerang saya punya ni. Okey, kalau kita tengok yang tadi masih elok lagi. Kalau kita tengok pokok yang ni misalnya ya. Okey, saya tunjukkan. Ah, ha, ni semua saya dah milagro kan tau. Ha, habis semua saya dah milagro kan. Ada tumbuh dah dah ini suka-suka percubaan, percubaan saya. Ah, ha, pokok apa nama pokok kangkung. Eh buat pula astagfirullahalazim. azim. <tukuk> oh, banyak <tuk eh tarung. Tarung. Allahuakbar aku ni pakai sebut <tuk aje lah. <tuk ha. Eh. Ha. Okay. Ni. Okey. Kalau kita tengok di belakang saya tu, okey yang, yang nampak warna macam hitam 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 hitam, hitam. lepas tu ada hijau-hijau-hijau sana tu, itu adalah kebun yang diusahakan oleh orang asing eh. Oleh orang asing. So dia racun. Sorry eh racun dia racun-racun yang kuat. Binatang-binatang ataupun parasit-parasit tersebut telah berterbangan Dan dia telah merosakkan part of my kebun uh, pula Dia telah merosakkan, okay Now, kita tengok misalnya macam ni Sebenarnya uh, Ini nama dia Syaril <gadum> Tak adalah Okay, uh, ni untuk sebab saya musuh satu lagi monyet Di sini Nak hmm. cakap macam mana Monyet ada di mana-mana, betul? Alright Okay yang paling teruk kena serang oleh serangga-serangga ini -serangga adalah pokok yang berada di perbatasan daripada saya punya kebun ni. Perbatasan kebun saya dengan kebun saya dia orang. Oh. Ha, ini sebenarnya pokok ni dah jadi hitam sebenarnya daun dia, macam berminyak macam ni. Ha macam ni. Dia jadi berminyak terik. macam ni. Oh, oh bunyi pula. Alamak. Ha, dia bunyi sebab dia monyet je. Oh, <laughs> tak adalah. Bukanlah orang gurau lah. Alamak! Tak ada orang gurau, orang <laughs> gurau aja. Mana pula orang gurau? Mana dia? dia. Orang tak, tak ada lah orang, orang gurau aja. Okey. So daun dia jadi berminyak macam ni. Ini semua saya rasa parasite. Okey, this is parasite. So pokok-pokok saya yang di perbatasan ini adalah pokok-pokok pokok-pokok yang paling teruk dia serang. Hmm, sebab ha. dia sebelah. Ya, dia, kan? dia sebelah. Jadi kita kena sensitif lah dengan pokok-pokok ni sebenarnya. Takkanlah kita nak biarkan saja pokok kita menderita penyakit. Betul? Betul. Okay, so what we have to do is that kita kena belai dia, kita kena tengok dia dan kita kena pastikan bahawa pokok kita ni sihat. Tetapi memang minta maaf lah. Saya racun eh, macam-macam jenis racun saya guna juga. Okay, untuk membasmi this, uh, perkata orang serangga dan juga uh, parasite-parasite ni. Okay, dan... Saya dapati bahawa Ba tak tak dapat menolong banyak. Hmm. Tak dapat menolong banyak. So saya kata ginilah. Saya cakap dengan kawan saya nama dia Syaril saya cakap dengan Syaril Kita kena prune, kena prune pokok-pokok ni, kena buat pruning. Pruning ni maknanya kita kena potong dahan-dahan yang dah teruk-teruk sangat tadi tu, kita kena potong buang-buang buang-buang dan kita saya kata kalau kita pruning gitu aja tak jadi apa juga kan? Betul. Tak jadi apa juga. So saya kata saya dah mula membajai dengan Milagro juga. Okey. So, hasil dia kita tengok sini. Ha, ni ada contoh yang cantik lah sebenarnya. Bukan apa sebab saya bawa ni, you all dapat tengok. Ha, kenapa saya kata Milagro ni bagus? Bukan saya kata apa ha, Milagro ni bagus. Okay, hasil saya Milagro-kan dia selama dua minggu. And at the same time, saya sudah menggunakan natural plants vaccine. Okey, saya dah cuba vaksin tu. Okey, dan ini adalah hasilnya. Alhamdulillah, kalau kita tengok dia ada serangga juga ni, tapi ni serangga lama sebenarnya. Tapi kalau kita genyang macam ni, dia kering. Kering. Ah, ha, dia kering. Jadi dia tak dapat tumbuh. Ha, dia kering dan tidak ada apa nama kata orang tu so, serangga-serangga baru tumbuh kat sini tak ada. Ha, parasit-parasit baru tak tumbuh. Ha, jadi benda ni bila-bila kering maknanya dia tak akan efek kita punya pokok. Ha, itu yang yang penting. Okey. Dan seta, dan alhamdulillah selepas saya vaksinkan dan selepas saya milagrokan dia, saya saya kasi baja milagro dan alhamdulillah dah pucuk-pucuk baru dah tumbuh. Ha pucuk-pucuk baru dah tumbuh ni dia alhamdulillah kan. Ha ini yang kita harapkan daripada pembajaan milagro. Dan kalau untuk pokok-pokok yang rosak Kena buat vaksin Kita kena kasih natural front vaksin tadi Kena Itu rawat Ya, ya kena rawat lah Kita sama juga macam saya saya doktor, saya merawat orang Sama juga untuk pokok-pokok ni Saya merawat pokok-pokok juga lah So we have to be creative Yeah, yeah. <laughs> Betul tak? Okey, pokok-pokok ni sebenarnya kita kena belai. Sayang dia, betul. Dia dia berikan hasil pada kita, betul. Betul. Ha, ah, berikan kita duit sikit kan, ah, tak apalah ceritanya macam tu. So kita kena belai dia. Okey, selain daripada tu kita secara kata orang tu ah, apa kalau yang yang Islam-Islam eh, yang yang muslim, Okey, kadang tanam dia, kadang kita belai dia, kita kita siramkan dia, sambil-sambil kita selawat ke apa ke. Okey kan? Tak salah kan? Mm -mm, Dapat betul. pahala lagi kan? Dan kita berharap bahawa pokok kita tak diserang oleh monyet dan sebagainya. Dan alhamdulillah lah. Uh, tempat sini memang banyak monyet tapi mm -hmm. dia kita kena pujuk monyet-monyet ni. Okey jangan sampai dia merosakkan pokok-pokok kita. Uh, merosakkan buah-buah yang kita dah sampul. Betul. Kita kena pujuk dia, kena cakap, "Eh, lo monyet, kau tak ada tak ada otak." Ha, kau memang tak ada otak. Sebab tu kau jadi monyet. Ah, jadi, ah, bila cakap macam tu, ah, jadi kau kalau nak makan, kau makanlah sebahagian. Yang kau rasa kau boleh makan, makanlah. Tapi tolong simpankan sedikit untuk aku. Hmm. Kena pujuk macam tu. Barulah Alhamdulillah setakat ni, kawan saya kemarin mengamuk kan, menjerit-jerit sebab monyet masuk dalam kebun kita. Tak jadi, serang juga. Hmm. Ah, ha, jadi sekarang saya kata kita kena pujuk sebenarnya benda-benda macam ni. Betul -betul. Ha, sambil tu. itu kita juga memberikan apa kata aura-aura positif. Wow, okey cerita pasal aura pula kan. <laughs> aura positif kepada pokok-pokok kita dengan kita berselawat, kita sambil-sambil siram. Apa. Memang kita kena belas. Ini tanam pokok, siram pun tak. Hmm. Dalam pasu. Mana nak sembur? Betul? Betul. Alamak, air saya pun. Saya juga ada adik adik-beradik -adik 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 yang saya kata saya mengamuk dengan dia. Engkau engkau tak kesian ke pokok-pokok kau ni? Dah kau tanam cantik-cantik, tiba-tiba engkau tak siram pun tak apa. Hmm -mm. Ha itu je. Jadi kita jangan ini eh. Okey. Uh, so apa lagi cerita eh? Kan? Ha okey, kita ha. ada kau membacakan komen sikit. ah ha. ha, daripada Mizar Razali tanya, "Wah, ha. banyak pokok tanam apa ni?" ah ha, ha. tanam jambu batu. Ah, saya tanam batu. jambu batu yang di dalam eh, kalau uh, kira macam jenis yang baru iaitu uh, lohan tapi G uh, G16 terbaru G16 ni terbaru okey G16 ha G16 jadi hasil dia saya pun masalah saya pun tak tak di tadi petik so G16 jadi dia punya hasil ni dia akan lebih uh, besar berat dia mungkin dalam 800 sampai 1 kilo satu hmm. biji bila kita potong tu dia punya isi tu lebih tebal isi dia tebal dan baru diikuti oleh uh, dia punya biji. Biji dia taklah terlalu apa nama tak terlalu besar uh, besarlah. Okey? Dan rasa dia tip top. Kalau nak dapat hasil, tolonglah mila grow awak punya pokok. Okey? <laughs> tu je. Insya-Allah dapat menghasilkan buah yang baik, okay. buah yang cantik. Uh, right. Ada lagi uh, uh. tanya anggaran ni uh, berapa masa lama pokok tu nak kita dapat dah hasil dia? Pokok ni, ok. Saya okey saya, saya cerita eh. Sebenarnya pokok ni sebenarnya kita ada dua peringkat. Satu pokok yang dah, dah berumur enam tahun. Ini hmm. ha, ni adalah pokok yang dah berumur enam hmm. tahun. Ha, tapi ni baru sikit lah. Tapi tak apa. Ni adalah pokok lebih lama. Dan saya dah menanam baru punya. Ini, ha, ni. Saya selangkan dengan yang baru. Ni saya dah selang yang baru. Ha, saya selangkan yang baru. Pokok ni pokok tot. Eh, saya beli. okey dan saya tanam. okey. Bila kita tanam kalau nak menghasilkan buah tolonglah jangan jangan sayang jangan kesian. Engkau orang mesti marah ni ha. Ha. Kau tengok aku buat apa? Kau tengok apa aku buat? Ha, buang aja buah ni. Ha. Buang? Ha, buang. Ha, buang aja. Jangan biarkan dia tumbuh buah. Buka. Lepas tu masa bila nak biarkan dia tumbuh buah tu? Setelah 8 bulan. 8 bulan. Selalu. Ini pokok baru 5 bulan. Sebelum la, selagi tak 8 bulan selagi buang. tak 8 bulan buang aja buah oh. dia sebab pokok sorry lah, pokok tu dia dia punya dahan uh, lemah. lemah. Bayangkan pokok tu ha, jangan kecil-kecil sebab pokok tu kita nak supaya pokok tu dah sihat dulu mm -hmm. barulah pokok tu, dah sihat barulah pokok tu boleh berbuah betul. Mm. Janganlah kita kecil-kecil lagi kita suruh dia buah nanti terbantut pembesaran dia. Ha eh itu yang yang penting. Okey, jadi buang aja. Jangan galak-galak. Ha tak saya tahu ada yang marah saya tiba-tiba saya macam ni. Ha you all tengok. Ha ni ha ni ha. Ha lama. Ni ha. Ha ni. Ha ni. Buang. Jangan jangan galak-galak. Buang. -galak. Ha buang. Ha buang. Ha sayang sayang kan. <laughs> Tapi sebenarnya awak sayang pokok ke awak sayang buah? <laughs> Betul, awak sayang pokok sayang buah. Jadi kan Rugi tau kalau jadi mana pokok ni biar dia besar dulu sampai 8 bulan tu kira dia dah matang, cukup matang hmm. dan dahan dia cukup kuat. Barulah kita biarkan biar dia biar dia untuk berbuah. Oh, okay? macam tu. Macam tu. Jangan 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 galak-galak tau. Jangan galak-galak. Biar pokok tu betul-betul sihat baru kita ini. Lepas tu ramai orang cakap dengan saya, tanya saya, kenapa Dr. Ban pokok ni buah dia banyak saya, tapi dia macam satu dahan. Misalnya satu dahan dah ada 3 4 biji kan. -hmm. -hmm berapa banyak yang dia boleh apa nama kat macam ni kan. Kalau macam ni ha, Kalau dah dua biji lepas tu satu dahan yang kecil buanglah ini. Tinggalkan satu biji je Oh. Ha, satu biji je yang kita ni supaya dahan ni tak melendut. Ini pun belum belum besar sangat pun dia dah melendut, apalagi dah ada dua biji kat sini. So buanglah satu biji tu tinggalkan yang sebijik yang ini. Nanti boleh patah pula kan. Yeah, ya betul daripada daripada kita galat patah lebih baik kita jahat dulu. Okay. <laughs> Pukul kita jahat dulu. Okay. okay. Cik ha. Alim cakap hebat Dr. Ban. Oh, thank you so much. Thank you. <laughs> okay. Ha. apa ni Puan Nur Azila. komen pokok ha. baby lagi. Ah, ha, pokok baby lagi. Ha, pokok ha. mana baby lagi tu? ha, pokok mana yang baby ha. lagi tu? Pokok, pokok, baby yang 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 yang, yang masuk saya tu itulah pokok kalau selagi dia tak berumur pokok saya khas pokok ni lah pokok lohan ni ataupun jabu batu ni mm -mm. selagi pokok itu uh, hmm. ada komen daripada puan Rosilawati ah. dia tanya pokok besar ni berapa banyak nak guna baja and ke berapa kerap nak ah, baja, kan? okey saya eh saya terus terang aja. kalau nak ikutkan saya yang dia punya resepi tu kalau macam pasu kecil tu kan sikit aja kan taburkan mm -hmm. sikit aja dalam tu okey kalau macam pokok ni saya terus terang aja satu pokok ni saya gunakan lebih kurang dalam dua genggam Dua genggam saya gunakan. Dua genggam, genggam. ni. Betul, dua oh. genggam. Barulah dia dapat menghasilkan yang hasil yang baik macam ni. Okey, dua genggam saya gunakan. Dua genggam. Kalau lebih apa tak apa sebab pokok ni benda ni dia lebih dia organik. So dia bukan chemical. So nothing much to worry. Okey, dia tak nak ni dan dia dia punya fungsi dia membaiki struktur tanah. Ha, dia mau perbaiki struktur tanah. Okey, selain daripada itu baja yang lain kalau nak tambah? Tambahlah tak kisah. Okey. Mm -hmm. Macam saya boleh juga saya uh, buat macam saya campurkan baja untuk beri bunga apa semua sekali. Saya campur juga. Saya taburkan sekali harung. dalam dua uh, kalau pokok satu, satu macam ni empat genggam. Jadi kalau tapi saya kira, memperkirakan bahawa satu tu, untuk satu pokok tu lebih kurang dalam dua genggam seperti ini. Kita genggam tahu kan? boleh. Yes, betul lah. Tapi mungkinlah lepas ni siapa tahu kalau hasil uh, Milagro saya yang saya testing pada barisan yang ini menunjukkan hasil yang baik, uh, mungkin lepas ni saya dah no more gunakan baja-baja kimia, -baja saya akan uh, concentrate on Milagro. Milagro. Yes, yeah. tapi ingat eh. Kalau ada Milagro, uh, kalau pokok-pokok yang menderita seperti pokok saya ni, ah uh, ni pokok menderita ni sebenarnya <laughs> hidup segan mati tak mau, okey. Kalau kita perlu uh, racun kita gunakan tak pergi rakyat tadi guna racun kita gunakan vaksin, vaksin tadi eh kita gunakan vaksin apa tadi natural plant, plant vaccine okey ha. ha awak ingat orang aja nak kena vaksin pokok <laughs> pun nak kena vaksin tau ha. ha jangan ha. salah <laughs> uh, okey okey okay. ada orang nak tengok ulat tadi dekat daun tadi ah ha, ulat tadi okey okey nak tengok ulat yang dekat daun eh okey macam nilah ni ni ulat yang ni ha ni ni ulat ni ni kalau walaupun kita tengok dia dia yang ni yang ha, ni ada yang baru sikit tak, tak apa, apa nanti kena nak kena vaksin lagi lah okey yang ni okey dia tumbuh-tumbuh uh, tapi ini dah sebelum sebelum lagi kita vaksin dia dah tumbuh hmm. tapi dia kering dia kering dia tak dia tak uh, dia tak tak membesar lagi dia kering kering maknanya dia tak merosakkan daun tadi insyaallah ah ha, okey uh, ha, saya pun nantilah insyaallah saya akan buat kajian lagi tentang macam kenapa apa nama apa binatang tu saya akan tengok lagi lepas ni insyaallah hmm. tapi pokok nampak lebih sihat lah itu sajalah saya nak cerita macam mana kan sama juga macam vaksin kan kita tak tahu efek dia sebetulnya dalam badan hmm -mm. tapi nampak orang yang lebih vaksin ni dia lebih percaya diri dan bagus gitu ha, itu dia samalah vaksin pokok ni pun nampak pokok lebih sihat itu aja eh tapi yang hmm. jangan lupa Bajakan Milagro. Okay? Yeah. Puan ha. Saida Maidin pun cakap, ha. sayang pokok sebab nakkan buah yang besar nanti. Betul. Sayang pokok nak buah yang besar. Tapi kalau pokok kita ni masih kecil macam ini, ah ha, masih kecil macam ni, tiba-tiba buah dia dah satu kilo, agak agak patah tak agak dahan dia macam ni. Uh. Ha. Ha lagi galat dah besar-besar tiba-tiba tepat patah ada ada beberapa pokok saya yang kadang-kadang yang uh, yang bungkus kan pakai bungkus saja satu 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 dahan kecil tu sampai 3 4 biji patah macam macam mana nak kena nak kena sangga sangga nak kena kayu, kayulah apa leceh kan uh, so lebih baik it depends to you okey jadi sayang say, uh, sayang buah atau sayang pokok, pokok. Uh, <laughs> patah lagi guys galat betul tak? ha uh, <laughs> itu aku susah-susah tiba galat lagi kan patah kan Uh, Okey, uh, Puan Salvia cakap seronok tengok pokok hijau Ah, uh, itulah, okeylah uh, Kalau ada, kalau siapa-siapa Saya sangat, saya teruskan Saya sangat menggalakkanlah Untuk kita sama-sama uh, buat uh, Kalau kata buku hijau Kalau dulu-dulu buku hijau Sekarang ni apa? Uh, ada istilahnya lah Kita tanam sayur di keliling rumah kita, betul? Saya rasa it's a very good activities dapat hasil badan pun sihat. Betul tu. lah. Okay, right. uh, okey, bila uh. doktor last soalan. Ha. Okey, uh, apa perasaan bila dah tengok pokok menjadi ni? Alhamdulillah seronok saya rasa tak? Seronok, seronok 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 sangat. Tapi kalau dekat Indonesia kau tak boleh cakap seronok, okey? Kenapa? Ha, kau ah. kita tahu juga. Kalau dekat Indonesia kau cakap seronok, dia marah dengan kau. Eh? Kenapa? Sebab seronok dekat sana tu lucah. Oh. Ah, ha, dia dekat di sana kalau perempuan pakai seksi dia apa? Oh wis oh, seronoknya perempuan tu seronok tu maknanya okey so kalau ada kawan-kawan Indonesia tolong jangan cakap seronok okey depan dia kadang-kadang dia orang pernah dulu dulu masa saya saya belajar Indonesia uh -huh. sebab tu saya tahu a lot of things juga kan tentang Indonesia so misalnya kan lagu ayu kita yang ah seronoknya dia dia, dia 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 orang gelak dengan lagu tu tau sebab dia kata lucahnya lagu tu dia kata bagi dia lucah okey so kalau kawan-kawan kita janganlah kita seronok, gembira, happy, ceria. Ha, itu aja. Ceria. Right? Ah, ha, itu okay. pelajaran juga kan sikit kan. Betul. Kita tu. Ha. Hari ini kita banyak dapat tips <laughs> daripada Dr. Ben kita. <laughs> Okey. Okay. puan Saidah Maidin komen. Eh, hmm. puan Saidah Maidin komen ha. lagi galat. Kalau pokok kecil lagi dan buah besar lagi memberatkan batang pokok betul. dan boleh patah. Betul. Betul betul betul. Lebih baik buang aja pokok tu dan tunggulah sampai 8 bulan. Sabau-sabau lah. Ya orang kata sabau-sabau. Kan, orang Melaka dia cakap sabau-sabau lah. Okey tunggu pokok tu betul-betul besar dah dah 8 bulan. Barulah kita mula menyampul buah tu, okey? Betul tu, ha, okey. Saya okay. tengah interview, bye. <laughs> Alamak, siap-siap macam siap, siap, siap tu, sorry lah. Eh. Eh, biarlah orang tahu kita tengah interview. Yeah, senang ke orang nak interview you? <laughs> okay. Tapi itulah, pengalaman lah. Alhamdulillah, sebenarnya itulah. Bertani ni memang kena pengalaman sebenarnya. Eh. Mm -hmm. Jangan malu-malu nak bertanya. Saya pun ada sifu-sifu yang Uh, dah biasa dengan saya. Okey, saya cerita dengan dia. Saya ambil gambar, saya hantar pada dia, eh apa benda binatang ni? Apa punya parasite ni? Kenapa pokok saya jadi macam ni? Jangan malu-malu nak bertanya. Macam saya juga, okey, kita sama-sama bincang, okey. Semua solution saya terbaru, kalau ada infection pokok yang dah teruk, saya kata kasi dia vaksin. Hmm. Alright, very good lah sebenarnya. Okey, nampak macam-macam ni je. Macam biasa-biasa. Tetapi sebenarnya very good. Yes, yeah, luar dia. biasa. Yeah, luar biasa sebenarnya. Lebih <laughs> luar biasa, betul. Okey Puan Hajah Fazila ah. komen terima kasih perkongsian ilmu Dr. Bai. Oh sama-sama. Thank you so much. Ah. Saya alhamdulillah. Puan Saida pun cakap terima kasih Dr. perkongsian pagi ni. Sama-sama. Ha -sama. okey. Ah, okay. ah, okay. The... ah las lah apa, lah apa, tu, lah betul -betul, lah. Saya ingat kan? dia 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 semasa kongsikanlah sama-sama. Jadi kalau nak dapatkan buah yang baik, hasil hmm -mm. yang baik perlu bu untuk buah jamu batu eh saya saya saya, saya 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 cerita tentang jamu batu tadi. Pertama Maracun Hmm. Meracun memang tak boleh nak delakkanlah. Meracun So kita sekarang dah ada vaksin, vaksin kita. Right, kita boleh cuba, eh. Right? Okey, vaksin kita. Dan kemudian kita bila kita kata uh, lagi satu, kita kena membaja. Hmm. Dan terakhir tolonglah sampul. Jangan biarkan buah kita ter telundi sana telundi sana telundi <laughs> sana, sana. Jangan, ha, okey, sampul. Ah, ha. ha, kalau nak tahu, saya antara yang paling susah sekali nak menyam, uh, de, uh, apa tu, aktiviti menanam jambu batu ni adalah menyampul buah. Hmm. Saya terpaksa upah orang juga eh. Ha, saya, saya saya terpaksa upah orang sebab saya kata tak laratlah nak menyapu buah ni. Banyak. Bila dia saya dah Milagro kan memang saya nampak hasilnya memang tip top lah. Jadi kadang-kadang kawan saya kan dia datang uh, dia dia target datang seminggu sekali dia kata. Dia kata, "Eh, minggu lepas macam tak ada, minggu ni dah ada." Ah itu kita tengok itu yang dia punya apa nama uh, testimoni yang uh, saya jumpa tentang Milagro ni. Okey. Hmm. <laughs> Okey, Cik Afif Putin cakap terima kasih. Sama-sama. Cik Dini Aiman cakap terbaik. Alhamdulillah. Insya-Allah kita cuba ya sama-sama. Bukan bukan saya cakap apa sebab saya rasa macam banyak yang saya dapat manfaat. Saya terus terang ya, minta maaf saya nak cerita bahawa berat badan saya turun 10 kilo dalam masa 6 bulan uh. lepas saya start this thing. Alright? So betul-betul bagus sebenarnya. Kita jangan target banyak lah. Kita jangan target banyak macam kita apa tu membersihkan pangkal pokok ni kita target okey kita target dalam masa 3 a uh, satu hari dapat 3 4 cangkul cak cang, cak cang, cang, cang. insyaallah perlu kita memang berlambak berlambak memang panas nak cakap macam mana betul ha itu dia hmm. alright. Okay, Tuan yeah. komen, ha alright okey yeah. puan salihah komen racun baja balut buat Ah Buat yang last <laughs> tu buat eh? ah. Lepas tu tawakal juga Ujung ah, tu Kena tawakal, tawakal. tawakal Betul Tawakal juga penting juga Okey <laughs> Janganlah kita ni Kita kena tawakal Kena lelahi ta'ala Okey Belajar-belajar untuk petani Sebab petani pada tanah pun Memang salah satu Banyak orang cakap apa pertanian adalah perniagaan kan ah, Betul tu juga sebenarnya Alhamdulillah lah Ada dah mula Dah mula insyaAllah Dalam bulan 10 ni Akan mula melukasi lah Okey Itu dia Yang saya nak Fungsi sama-sama lah Right. Okey. <laughs> panas lah, ya Allah panas. Bagi topi dah macam koboi aku ni <laughs> Okay Okey terima kasih okay, Dr. Pan. Okey sama-sama. Selamat pagi ni. Thank you so okay, much. Okey, kejap. Doktor Ban, ah, sebelum merci. kita berakhir, hmm. anda semua yang nak ah. dapatkan baju Milagro boleh je cari ejen-ejen ah. kita di seluruh Malaysia. Ah. ah, Betul, betul. Nak cari MPV, betul. Ah, vaksin pun boleh cari betul. dekat ejen-ejen kita. Betul. Okey, jadi jangan lupa anda pun yang mana ejen-ejen Milagro sekarang ni, jangan lupa ah. kita tinggal lagi beberapa hari sebelum habisnya September untuk Bonanza Alamak, alamak, adakah saya akan berjaya? Alamak! Nanti, nanti, nanti. Dia macam ya. agen untuk ejen-ejen -agen milagro ha. kita buat ha. uh, cabutan. ah oh. uh, cabutan bertuah Alamak. Bonanza. Oh kena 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 jadi ejen kan. ni kan? Ya ada ataupun kena jadi ejen. Okay. Dan insya-Allah uh, insya, Allah, insya uh, Allah. caranya okay. mudah je untuk jadi ejen. Saya sekarang ni saya pengguna aja kan. Uh. Saya belum ejen lagi. Insya-Allah ejen saya meletup Ejen ah. <laughs> <Agent> uh. 007. <laughs> Alright, apa dia? Okey okay. anda semua boleh ah uh. uh, dapat buat uh. dapat pula. Restock RM600 saja untuk ha? September ni kita bagi free gift baju Let's Grow kita. Alamak. Ini dah, dah, saya inilah Saya dah, daftarlah. Ah, mana tahu boleh dia menang Saya pun Jadi orang cakap apa? kita kena ada pengalaman. Kita tengok hasil dia bagus barulah kita boleh nak hmm gitu kan nak masuk Betul join gitu. together. Betul. Ha, ah. Pumpkin Samuel pun komen thank you ah. doktor. Alhamdulillah sama-sama. Puan Norima pun komen terima kasih doktor. Alhamdulillah sama-sama. <laughs> so, thank you so much. Insya-Allah. Okay. Jadi, Ejen-Ejen, jangan lupa restock hmm. uh, sekarang cepat-cepat ah. sebab bulan 10 nanti cabutan utama kita, kereta Isuzu D-Max menanti anda. Oh my God! Adakah saya pemenangnya? Alhamdulillah! Tak adalah. Nanti lah. Awak tengoklah TV-nya. Dah, insyaAllah lah. Okey, ha. Encik Hisham pun komen. Terima kasih, Doktor, atas perkongsian cara.